Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, hari ini saya akan terangkan praktikal lab yang ke-6 iaitu DSL, Digital Subscriber Line using Cisco Packet Tracer. Objektif kita hari ini adalah untuk mencapai satu network yang ada 3 network dan penghasilan 3 network ini boleh communicate dengan network pertama, kedua dan ketiga walaupun berada di network-network berbeza. Tapi dia masih boleh buat connection. Di antaranya ada 8 objektif yang kita kena ikut dan beberapa equipment dan komponen yang diperlukan. Komponen dan perlukan ni kita gunakan Cisco Packet Tracer lah. Seterusnya yang selain daripada ni digunakan dalam Cisco Packet Tracer. Kita masuk pada Cisco Packet Tracer. Kita akan kosak sikit seperti mana yang dikendaki, iaitu menggunakan satu router 2811. Okey, pergi pada tab router 2811, satu router 1841. Okey, satu cloud. Okey, lagi 2 DSL modem. Satu server. Dan juga 3 PC. Saya letak ni agak-agak susunan dia sama macam Okay, next. Sebagai kepada step yang ketiga, kita nak masukkan IP address. Okay, di antara IP address kita kena masukkan di antara router kepada cloud. Okay, sebelum tu kita masukkan dulu step yang keempat. Okay, step yang keempat, perform cloud configuration. Okay, router ni kita nak masukkan IP address untuk router. Okay, kita letak sekejap kat sini IP address dia. Okay, untuk router ni kita nak letak IP address dia 10.10.10.1. Okey, bawa cursor ni letak kat sini lah supaya senang kita ingat IP address dia. Kalau kita tak buat macam ni, kita akan jadi lupa. Lepas lagi, interface untuk ke server. Okey, server kita IP address dia adalah 20.20.20.1. Okay, kita masukkan yang ini dulu. So, untuk cloud, so sekarang pergi kepada step yang keempat, perform cloud configuration. Bila masuk macam pada cloud, kita klik pada config tab. Okay, pergi kepada DSL. Okay, dia kata add modem 4 and modem 5. Okay, modem 4 add. Next, pergi cari modem 5, add juga. Next, pergi kepada internet seek dan pastikan dia adalah DSL. Okay, ada set untuk tu, connect straight through cable. Okay, pada straight through cable daripada router kepada cloud. Daripada router ni, okay, kita ambil pas internet 00, pas internet 00. Kepada cloud. Okay, cloud tu sambungkan dengan internet seek. Okay, akan jadi macam ni. Next, perform IP router 2811. So, router ni dia kata nama dia ISP. So, kita letak nama router ni ISP underscore router. Okay, ISP router. Letak nama ISP router. Okay, masuk pada router ni, pada physical tab. Okay, turn off dulu switch. Sebab kita nak add port dekat sini. So, kita pilih port bukan NW yang tu. Dia adalah NM. ESW161. Okay, yang ni. So, ambil port ni, drag, masukkan kat sini. Then, on balik. Okay, dah siap macam tu. So, kita akan configure pada router lah. So, apa yang kita nak configure kepada router, kepada cloud. Okay, masukkan kepada router. Pergi pada CLI. Okay, di sini klik no. Okay,
Okay, pada sini kita buat enable creator dulu. Enable configure terminal integer base 00. Okay, IP address A. Okay, untuk A tadi kita dah letak dah untuk A. Okay, 10.10.1. Okay, no shot. Oh, sorry. IP address tu tak complete ya. Letak dia punya submit mask. Okay, no shot. Next. No CDP enable. Okay, host name kita. Kita dah rename tadi ISP router. Okay, kena samalah kalau huruf besar, huruf besar, huruf kecil, huruf kecil. So, tengok sama ke tak. Okay, ISP router macam tu. Lepas tu, masukkan integer variable untuk VLAN 10. Okay, kita nak buat integer range untuk VLAN ni daripada port 1 hingga port 15. Okay, macam tu. Kita buat switch port. Switch port yang kita dah masukkan. Biasa untuk VLAN 10. Okay, dia akan create untuk VPort lah. Okay, kita type no shut. Okay, dia dah set untuk 15. Jadi kita buat 15 tadi, so dia akan set untuk 15 lah. So dekat sini nanti akan ada 15 port. Okay, no shut. Tak perlu shutdown. Okay, sampai situ saja. So dah masuk dalam ISP router configuration. Okay, pada sini kita sama balik, kena enable. Okay, kita nak kena configure balik terminal. Okay, kita set balik range daripada port 10 hingga port 15. Okay, kita nak bagi tahu dia. Okay, kita akan buat spanning 3 port class. Yang mana-mana satu port yang laju akan dapat dulu connection. Okay, okay. Sampai kat situ, kita dah dah perform tutup dulu yang ni. Tak perlu save. Then kita buat step yang ketujuh, connect straight to cable from server to ISP. Okay, ambil straight to cable daripada server kepada ISP. ISP kita tadi, kita dah buat port dia FA1/0. So, yang ni lah. 1/0. Okay, port ni. Okay, so sekarang di antara connection ni dah hijau. Bila dah hijau ni maksudnya dia ada connection lah. Connection dia berjaya. Okay, next. Perform server configuration. Okay, klik pada server pula. Okay, pergi kepada desktop. Choose IP configuration. Masukkan IP address, subnet mask dan juga default router tadi. Okay, IP address. Okay, untuk C, saya nak letak 20.20.20.2. Okay, subnet mask secara automatik kelas A dan juga default router tadi adalah IP address yang B tadi. So, IP address yang B adalah 20.20.20.1. So, samalah yang IP address, subnet mask, default gateway ni ataupun default router mesti sama, beza je kat belakang ni saja. Okay, dah sampai situ, pangkah je. Okay, dah siap configuration untuk server. Okay, masuk balik pada server tadi. Sorry, tak habis lagi configure. Klik config. Okay, pada setting. Okay, ni setting. Pilih DNS. Okay, DNS ni pastikan on. Okay, kita dah setting dia 10.10.10.2. Choose DNS on services. Okay, pada services, klik DNS. Fill up the name. Address, then click add. Okay, name dia kita letaklah Google macam dia nak minta tadi, google.com contoh. Okay, address dia, address yang akan masukkan dalam Google. Okay, kita letak 10.10.10.2 sama macam dia nak lah. Okay, pada services juga. Okay, ni. So
So sampai sini kita kena add. So ada satu record, name, record dan juga detail dia. Okey, bila dah add sampai kat sini, kita pergi pada HTTP pula. Okey, pada sini kita type sama macam dia nak welcome to Google. Okey. Okey. So dah siap macam ni, HTTP ni pastikan on, HTTPS pun on. Okey. Sampai kat situ saja untuk router. Okey, dah siap configuration untuk router. Okey, kita configure pula ISP router to perform ISP router configuration. Okey. Untuk ISP IP DHCP IP DHCP full untuk internet lah, internet user. So kat sini enable balik, configure terminal, masukkan IP DHCP pool, so internet user, tetap spesifik lah user. Ok network untuk IP address kelas A. So kelas A tadi, network IP address untuk A, A tadi kita dah letak 10, so kita letak 10 balik point kosong. Ok, ataupun kita letak di 8 lah, macam tu IP address untuk A. Ok, masukkan 255. Ok, default router, default router IP address A tadi 10.10.10.1. Ok, DNS server, IP untuk C. So IP untuk C tadi kita dah masukkan 20.20.2 eh. 20.20.2. Next, edit. Ok, IP DHCP excluded. So masukkan IPA 10.10.10.2. Edit. Ok, itu saja untuk ISP. Ok, saya nak masuk balik kepada, sebelum ke step ke 9, saya nak masuk balik pada step yang ke 7 tadi, yang masa dekat server. So saya rasa saya ada kesilapan sikit kat sini pada DNS tadi. Ok, kat sini saya nak remove, saya nak masukkan nama yang baru. Ok, should be google.com. ok, IP address dia adalah IP address C. So IP address C 20.20.20.2. tadi saya tersilap lah, masukkan IP address yang lain. Ok, ni add. Ok, tak ada apa dah. Ok, tu saja. So pergi pada step yang ke-9, connect DSL modem to cloud using telefon kabel. Ok, pergi pada cari telefon kabel. Ok, kita nak connect DSL modem iaitu port 0 kepada cloud modem, modem 4 yang kita pilih tadi. Ok, ambil lagi sekali. Ok, sini port 1 kepada, ok, ok, kepada telefon port 1. The cable cannot be connected to the port. Okay, kenapa pula berlaku macam ni? So masuk dalam port ni. Ok, port dia masih on, tak ada masalah apa. Dia saya modem PT. So kat sini tengok balik, betul tak dia saya modem PT? Ok, betul sepatutnya. Ok, modem 5 kepada port 0. Sorry, bukan port 1 ya, ambil port 0. Ok, connect home router. Ok, kat sini router lagi satu. Ok, bila dia dah sebut home router, so kita rename siap-siap, ini adalah home router. Home router. Ok,
home router daripada port gunakan straight through cable kali ni. Okey, daripada port 00 tu DSL modem port 1. Ni barulah menggunakan port 1 kat sini. Okey, kat sini. So buat tu bagi nampak straight. Okey, ikut pada kamu lah cara kamu nak buat macam mana. Dia punya layout dia. Jadi saya nak buat macam tu. So configure home router. Okey, sekarang kita nak configure kepada home router. Okey, pergi pada physical tab. Switch off dulu. Okey, kita nak add switch yang lain, iaitu HWIC4ESW ni. Okey, ambil masukkan pada mana-mana port yang kosong, so on dia. Okey, kat sini apa yang kita nak connect? Okey, kita nak connect all PC to home router using straight to cable. Okey, ambil straight to cable daripada home router, daripada FA 0100. So saya tak ada, saya gunakan 010. Okey, daripada 010 kepada fast internet. Okey, ambil lagi. Pada sini F010, sini 011012. Okey, daripada sini 011 blok kepada sini. Ni okey, so tiga-tiga port ni dah ada connection. Ah, sorry, dah connect. Tak ada connection lagi. Kalau tak connection tak ada sebab dia masih merah. So kita nak configure home router ni. Okey. Bila nak configure, okey, sama masuk pada home router, pergi pada CLI. Okey, sama macam tadi, no. Okey, enable config terminal integer FA 00. Okey, IP address DHCP. Okey, kita nak set IP address jadi DHCP sebab nak bagi semua network dapat communicate each other. No shutdown, exit. Okey, hostname saya letak home router. Okay, sama lah kalau huruf besar, huruf besar. Dia ada sikit-sikit lah, huruf kecil, huruf kecil. Saya nak buat VLAN 20 pula. Okay, IP address untuk C saya nak letak 192.168.1.1.1.1. Okay, saya takut tak ingat tulis ya. 2.168.1.1. Ok, sorry, tak complete. Ni 255 mestilah sebanyak 3 tadi. Ok, next, integer range FA kat sini 000-3. Ok, dia kata invalid sebabnya saya memang tak gunakan 000, saya gunakan 010. So ni baru boleh dapat connection dia. Bergantung kepada port yang kamu guna, mesti sama dan masa dekat coding ni pun mesti sama macam ni. Ok, switch port. Switch port ACCESS with line 20. Okey, dah create rapport baru untuk VLAN. Spelling tree port fast now shut exit. Okay, sampai kat situ. So kita nak buat IP untuk DHCP pula. DHCP pool user. IP network 3. So network 3
saya nak letak 192.168.0.1. Tadi 11, sekarang 101 pula. 255, sorry. 255, 255.0. Default router. Letak IP address untuk D, iaitu yang mula-mula tadi, 192.168.1.1. Ok, DNS server. Letak IP untuk C. So, IP untuk C kalau tak silap tadi adalah 20.2. Next, exit. Last sekali kita buat IP DHCP exclude, tidak termasuk address untuk kelas D. Ok, kelas D yang tadi. Ok, sampai kat situ. Tutup dulu. So, kita nak buat PC pula. So, klik pada PC. Ok, dah siap configure untuk home router. Klik pada C pula. Dekat desktop, pergi pada IP configuration. Kita nak choose DHCP kat sini. Ok. Ok, DHCP saya fail. Sepatutnya DHCP saya berjaya lah sebab saya dah setting semua. So, tak apa. Kalau fail, maksudnya kamu buat lagi sekali supaya dia pass lah. So, mungkin ada masalah yang error yang kat mana-mana, saya silap setting IP address dan sebagainya. So, kamu sepatutnya buat bagi betul lah. Ni saya nak tunjuk contoh saja. So, pergi pula pada command prompt. Mungkin saya nak cuba ping lah. So, sepatutnya tak boleh lah sebab saya dah buat fail tadi. Okay. Slash all pun tak berjaya lah. Tak apa, tulis saja kenapa tak berjaya, tapi should be berjaya. Ok, to resolve the unsuccessful ping, go to home router, pergi balik pada home router, to create access list and to configure net. Ok, pada home router configuration, enable lagi sekali. Ok, config T access list. Ok, IP network 3. IP network 3 192 tu. 0.0.1 eh. Jangan terbalik satu dan tu. 0.255.255.255. Ok, IP net inside source list web interface FA 00 integer VLAN 20 IP net inside integer FA 00 IP net outside. Sampai kat situ saja. Now, try ping balik DNS server from PC. Ok, daripada PC. IP configuration. Ok, masih juga fail. Saya tak pasti apa lagi masalah yang berlaku kat sini. Ok, mungkin port kat sini. Port kat sini, kita guna port. Betul dah. Okey. Tak pasti, tak apa. Should be kamu buat semua sukses lah. Ni pun baik lah ni. Okey, kita cuba delete kabel. Mana tahu dia akan berjaya kalau kita delete kabel. Ok, masuk balik kabel. Cubalah try and error saja.
fail juga ya. Saya tak pasti apa yang berlaku, tapi tak apa sebab connection semua ni dah nampak hijau. Kita tahu connection ni bila dah hijau maksudnya dia dah ada connection, cumanya dia akan fail sekiranya kita nak buat DHCP saja, nak pull saja. Yang lain dah berjaya, connection lain dah berjaya. Okay, go back to home server and perform the command to display IPnet. Observe the display of command. Show IPnet. Okay, dekat desktop. Okay, sorry, pergi pada home server. Command home. Bukan home server ni, home router. Dia silap tulis. Sekali dengan saya kena keliru. Okay, pada sini kita nak show IP net friends. Should be dia akan display IP address lah kalau kamu buat berjaya tadi. So sampai kat sini saja saya rasa, step by step yang saya tunjuk. Seterusnya step ke 18. So dan seterusnya tolong siapkan sama macam that sheet dan hantar kat saya. Should be kalau boleh dia ada connection yang berjaya. Itu saja saya rasa untuk lab 6. Terima kasih. Selamat mencuba.